We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Dang, who knew all the planes we flew, good things we've been through. I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua rakan-rakan Ultra 1. Saya mengambil kesempatan ini untuk memanjatkan kesyukuran kepada Allah SWT kerana dengan izinnya saya telah berani menamatkan perkhidmatan selama 38 tahun dalam dunia pendidikan. Dan saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih ke semua warga-warga sekolah yang mana saya pernah berkhidmat, iaitu Sekolah Menengah Kemabung Sabah, Sekolah Menengah Kainem Sabah, Sekolah Menengah Farid Bunga Muar, Sekolah Menengah Ledang Pangkah, Sekolah Menengah Bandar Maharani Muar, Sekolah Kebangsaan Konglen Muar, Sekolah Kebangsaan Bandar Maharani Muar, dan seterusnya Sekolah Kebangsaan Sultan Abu Bakar I. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada mereka yang telah membantu saya untuk melaksanakan tugas saya sepanjang karier saya sebagai seorang pendidik. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada Cikgu Azman, semangat anda tiada tandingnya. Dedikasi anda tidak terkira. Kejayaan anda tiada gantinya. Semoga ukhuwah kita kekal abadi. Dan semoga kita bersua lagi. Waiga Atrawan ingin mengucapkan selamat bersara. Selamat bersara. Selamat bersara Cikgu Azman. Selamat bersara Cikgu Azman. Selamat bersara. Selamat bersara. Selamat bersara Cikgu Azman. Selamat bersara Cikgu Azman. Selamat bersara. Selamat bersara Cikgu Azman. Selamat bersara Cikgu Azman. Selamat bersara Cikgu Azman. Selamat bersara Cikgu Azman. Selamat bersara Mak Man. Selamat bersara Cikgu Azman. Selamat bersara. Terima kasih Cikgu Azman. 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 Terima kasih Bang Man. Terima kasih Cikgu Azman. Terima kasih Cikgu Azman. Terima kasih Cikgu Azman. Thank you Cikgu Azman. Terima kasih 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 Cikgu. Thank you Cikgu Azman. Terima kasih Cikgu Azman. Terima kasih Cikgu Azman. Bye. Kata orang patah, tumbuh hilang berganti, tapi yang tumbuh takkan sama yang lama.
hati kerjasama dengan orang. Pada Cikgu Azman, selamat bersara. Semoga kita berjumpa lagi.